روحه وجالنا في القل تلالا. Hey, uji ini lengkuh. Buat lengkuh ni. Buat ke sedap. Di mana dia? Buah hati saya. Buah hati saya. Yang makan daun palah. Tengah mencari ni. Kamu tak tengok komen. Kamu tak tengok komen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu hadir. Thank you. Sekejap nak. Kamu saya tak tengok komen tadi. Saya busy sikit. Tengah-tengah mencari ni. Cari kekatuan. Beko. Stop. Oh, cinti cundi. Oh, siho. Kacu gondin. Dedededen. Dan dude. Dude, alright. Dedede. Sabar tak nak. Assalamualaikum, Adi. Assalamualaikum. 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 Tomo saya busy sikit lah. So hari ni apa aktiviti kita? Hari ni apa aktiviti kita? Nak buat apa hari ni? Aktiviti kita apa ni? Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Eh, hey, aktiviti kita apa ni? Pakai jemu dah main beta-beta ni. Tak ada benda fun-fun ni nak main. Salam lagi, Mak Kim salam. Pakai anduk lah ni. Pakai tengah mencari nak buat gudang. Nak buat tapak gudang lah, itu lah plan pakai. Pakai nak buat tapak gudang. Pakai nak jog daripada orang lah. Lain ni kita anduk lah. Dia ni tak ada jalan lah. Oh ya, ada. Oh ada jalan ni. Oh. Oh, si padi nak keluar ni memang payuh lah. Si padi nak keluar ni. Ayuh lah pulak. Nak buat gudang lah ni. Keluar apa-apa lagi. Ha. Okay, nak tekan ni. Ada 10 burung. Tembak kena 3. Kena 3. Tinggal berapa? Ha? Ada burung. Ada 10 burung. Tembak. Kena 3. Kena. Kena 3. Tinggal berapa? Kena 3. Tak tahu tinggal apa? Bagi tak tahu. Tak tahu. Dah, bagi tak terokok lagi ni. Apa yang ada dalam mek ni? Ui, ui. Oh, sini pun selur ke? Lesok, ben ni.
Sebab kita tengah mencari tempat nak membuat kegudangan. Ini memang tak boleh lah sini. Ini naya macam tadi je, lingkuk macam tadi. Tujuh. Bagi asal jawapan dia tak semudah ABC. Tak boleh sini. Ini tak boleh. Kalau kat sini, kat sini ada keberimanusiaan lagi. Jalan dia. Hingga tiga. Tujuh lagi terbang. Wah. Oh, dia patah balik mai kat sini. Kuting sana dia patah balik mai kat sini. Oh, ni lah. Ni gudang fakir yang lama. Mai ni. Lembu ada tu? Lembu kan tau. Lepas ni kita nak jual balik omoh. Omoh fakih ni tak apa-apa nak elok. Omoh yang kecil. Oh tu ke. Haa ni lah rumah. Omoh dia tak padan lah. Nampak kecil. Jadi tak selesa kita nak duduk. So kita cadang, kita rombukkan lah omoh tu. Kita Wah. Macam mana ni lah? Hilap pulak. Menyesal pulak lah video amoh tu. Ya, saya betul-betul menyesal jual rumah. Ada amuh punya ni lah. Takkan amuh nak buat amuh sekejap ni? Wuih. Memang amuh tu. Tuan-tuan yang amuh kena duduk tingkat. Amuh nampak smart kan. Tuan. Kalau amuh ni besar sangat. Fakir lembu nak buat korban itu mana? Lembu lah. Lembu fakir baru duduk setting-setting nak ni. Baru duduk ejah-ejah. Bau tu macam mana? Prepare lah. Prepare. Ni ke? Oh ni dia. Okay. Ini buat betul kamu. Ni orang. Ni buat kamu. Peki kelih tu. Dia buat barai lah. Dia barai sekejap. Tak boleh ni lah. Barai mat. Omoh ni. Lembur. Lembur repa. Tak omoh barai lah pulak. Bagi nak deko-deko sikit. Bagi nampak kata omoh kan. Mungkin nampak kata amuh ni. So kat sini kita okay, RZ kena ada sebiji. RZ kita kena buat sebiji. RZ ni kita buat belakang amuh barai. Tak boleh lah belakang amuh. Sini tak boleh bubuh. Ni kita buat RZ barai. Kaita tak payah, kaita tak perlu. Macam tadi kita buka sini, macam tadi barai. Kita buka sini, tadi barai. Rasa bunga kita buh piah sikit lah. Ya.
Lihat tu semua pelik lah pulak. Okay. Oh, assalamualaikum kalau ada. Thank you. Okay, so Mr. Paddy ni barai dia kita buat ni lah. Jualan. Ada, ada, ada. Lagi lah. Jualan skrap. Jualan potong. Apa orang panggil? Harga. Macam mana dah? Oh, potong lah orang panggil. Oh, alah dia. Traktor kita buat biasa tu. Bagi nampak macam farming ni kan. Haa, mau nampak smart ni. Lepas tu, Pak Lepok. Haa, macam orang nak bincang-bincang lah. Ramuh lah. Ha? Jambal buat apa tu ramuh lah jambal. Tu lah, boleh. Oh, nampak kebarakan. Ni, tu gudang. Hai, barai tunggu gudang tu. Ini tak mau gudang. Tak boleh lah. Kalau gudang ni canggih, saya enggak mat. Cuba main Farming Simulator 22. Tak mau, tak fun. Pakai main lah. Tak fun. Jadi macam mana dia bosan? Tak ada buat apa, tak ada kerja apa dalam tu. Rumah tu syurga ku. Tak, bagi nak ni, nak bu gudang. Nak buat gudang tak? Ini boleh ke? Tak boleh lah, kita buat gudang fok apa ya? Boleh tak? Kalau gudang ni, Mr. Paddy boleh masuk satu ya. Jadi boleh masuk satu. Abang, lori tanah ada tak? Lori tanah, ada, ada. Nak potong lah, nak. Ada lori tanah potong. Yang ni canggih sangat. Kalau yang ni, boleh lah. Tu apa tengok susah tak susah. Mana lepas power? Lepas power sekejap. Tu apa tengok susah tak susah toke ni. Susah tak susah. Barai tu. Kita deko baik bagi dia nampak. Apa? Mak ya. Reduce. Ibarat-barai. Oh, mau nampak eh. Mana traktor? Traktor tak ni lagi. Tak ni, pergi nak buat. Pergi omoh pergi. Tak nampak ampu ya. Nampak sengak ni. Oh, buat macam ni lah sikit. Ha ya. Kat botol itu ni kita bagi dia nampak barai ya. Oh ni. Mantap. Token nak bengkrak. Ha, tu lah token nak bengkrak. Token nak bengkrak lah ni. Jual habis lah mama segala-gala omoh. Tinggal hening lah. Tinggal Mr. Paddy. Ha, yang tu lah. Yang lain semua orang nak tarik lah.
Orang nak try dah semua. Hai bang, hai. Semua orang nak try dah. Assalamualaikum bang, assalamualaikum. Mengap lah boy, saya nak mengap ni. Asal kaya jadi bekrap, bekrap lah. Apa tengok lah, beli macam-macam malam. Beli yang ni, beli yang ni lah kali. Tak boleh bayar bulan, tak boleh bayar musim. Dia pun tarik balik ha. Tu tokek jadi bekrap. Lambing tinggal 470,000 je lah. Itu harapan nak hidup. Tuan pedan dah riuh dah tu. Ni ni, kita duduk ni 45 import duduk kat rumah tu. Yang tu 45 tak ni. Haa, 45 import tu tak ni. Tak peso. Yang tu barai dah. Hai bang, hai. Pada anung dah tu. Itulah kita nak peso bagi habis ni. Tak boleh, tak boleh jalan dulu ni. Tunggu pun tengok texture pakai buat bagi jadi barai ni tadi. Nak tukar cover pun okay, tak ada duit lah. Assalamualaikum, maaf kesalah. Abang beli ke game ni? Tak, pakai crack lah. Ada apa-apa aktiviti lah selain dia ambil padi lah. Pakai jemu lah ambil padi. Tak ada aktiviti apa-apa yang syok-syok yang boleh buat dalam ni. Ni apa padi naik batas ni? Boleh lah begitu. Ezra tak ubah lagi ke apa? Baca atas tu, stay lah tu. Tak tahu boy. Pakai malah nak buat. Nak buat bentuk Ezra. Si bang, saya teringin nak main game tu. Tapi phone saya kentang. Tu lah abad kat Fatih. Fatih boleh buat apa? Bang, mana lepas baru? Lepas baru tak ada. Lepas baru kena mengelak. Pagi tak besok mana. Baru mengelak apa betul. Kalau nak upah orang boleh lah. Tapi nak upah betul ke bengkerak lah. Okey, yang duit lah ni nak main gerak. Buat tukar neka bos, bagi meriah. Allah, tukar neka lepuh air nak main. Kempung ni pakai suara yang ada. Tak ada aling lah. Sebentar, yang apa ni, macam mana? Apa dah video kita duduk ni kan? Tak, kali ni tak siap. Sekejap kita bagi. Sekejap kita bagi dia ni buat kerja. Daripada duduk packing saja. Kita bagi dia ni buat kerja tak? Kita biar dia. Bagi dia berhenti buat. Ajar Pak Amai, Pak Amai tak ada komputer. Laptop pun tak ada dah. Sekejap nak, kita nak beli bagi dia buat ajar dulu. Kita beli pelau-pelau dia boleh buat ajar. Yang lain dia tak boleh. Alhamdulillah. Siang eh, siang tu okey dah bengkak. Malam lah macam-macam aku beli. Beli nu lah, beli ni lah. Dah kali tu okey bengkak. Sedih tu okey. Kena buat 45 nak apa? 245 nak apa je tu? Ha, kita bagi dia buat. Ha, lentok dia.
kita pergi ajar dia. Duk amuh dia dah buat apa, kita pergi ajar dia, bagi dia. Wah, cik. Bang, dia ni beli ke? Tak. Bos, try start jondi sekali nak dengar. Jondi lah saya. Kita nak saya kita start jondi. Kita start jondi lah. Dia bunyi biasa je. Bunyi asal. Dia bunyi tak... Tak apa? Tak siap je. Tak buat apa je. Alah. Oh, kata tu. Dia nak air. Awak goyak pakai piklak ke? Dia memang fizik tu. Gutuk dia. Boleh tak tu? Haa, boleh tak? Tak lantung. Okey, belah ni. Haa, belah ni dia mana ikut ada cover ni. Kat sini, dia ada cover tu. Dia punya puli-puli tu kan. Tapi bagi tak buat cover tu. Cover lama dia tak boleh pakai. Kena pakai cover yang ni. Ezra dengan bunyi mesin buat line. Bos baru clear. Haa, tu lah. Fakir baru duit nak buat line ni. Baru siap sikit ni. Dia punya apa, pungkuk belakang dengan tong pakai robot. Lepas tu dengan cover tepi belah ni, dengan kelingan tangga semua. Macam tu baru pakai siap. Dia banyak orang nak kena buat ni. Dengan kamera jadi macam tu. Allah. Dengan kamera jadi macam tu. Dia boleh dah nak jalan ni. Tapi Paki tak mau lah. Dia jadi tak smart lah. Tak. Dia tak ada kawan yang sesuai lah. Dia tak ada gawan yang sesuai untuk dia. Ewa. Tak pergi nak sih luar. Diselarui kincuan detail on the floor. Abang, kenapa lampu belakang menyala? Hah? Lampu belakang apa? Tung dia semak. Tung semak dah pakai buat lain. Ikut Malaysia punya. Mana ikut belum ni dia tak boleh buka tung. Tung tutup. Air yang ni padam pulak dah kan dia. Air semak lah gawang ni kan dia. Tapi dia warna kuning pulak. Dia warna kuning. Tak elok pun. Lagi nak warna hijau. Warna hijau, warna kuning jadi tak. Tak kemah ha. Posik ke polis pit? Haa, posik. Abang nak dengar Ezra helak tai tu? Tak nak, lagi nak isokok. Oh, semak dia ni macam padah dengan dia. Apa gawang ni dengan dia. Ya, ni jauh bunyi dia ambil padi. Ke kita nak test sekali. Nak test sekali no. Kita pergi test sekali lah. Pagi minta kita test lah. Hai, pintu ni buat orang buku. Mana lah enggak hai lah. Tak apa Fakir, mesti beri kedah namanya. Alih, hudu. Tak.
Tahun depan kena tukar colour line bos. Buh colour hijau. Tapi makalah pagi buh colour hijau. Sekejap kalau mesin padi 45 tu dia jadi warna hijau juga. Oh, pagi tu pening kan tu. Sebab yang ni dia gawang, gawang mesin padi 45 punya. Bunyi huduh lah daripada ni. Teh. Total alat main berapa RM? Alat main tu macam mana? Muka gawan asal hitam oh. Mak saya. Air mesin padi ni dia tak ada transparent ke apa daripada ni lah. Lintas bagak tak ada apa lah. Buat kali hitam cang kawan kuning baru mantap. Petak tepi bagak tu awak tak buat? Petak tepi bagak? Oh petak tu lah. Itu bagi tak ni. Oh 3 biji ni padi. Dua-dua lingkup buat main jondi tau. Alah nak main game ni. Alah nak main game ni. Dia tak guna alat apa pun. Keyboard ke mouse kat tu. Oh, tak elok lagi ni tadi ni. Kelih tu dia putih-putih lagi. Makan ke apa padi yang cipadi ni? Ha? Okay, baru teh. Baru nak teh. Kebotol tak ada kau? Tak ada. Pakai tak buat lagi. Assalamualaikum, pakai yang salam. Okey, tak sepi ke mesin tu? Tak. Okey, bau botek kali. Botek. Ni dalam proses lagi yang tadi ni. Okey, saja nak test lah. Tangi nak bawa join dia pula. Jemu lah 45. Bawa join dia pula. Okey, jenis rosak beli lagi. Bagi mesin lekat sekali. Hai kakak nak lekat tiap hari pakai buat lain nak lekat ayah punya. Okey ke ya tak kena tak ada token nak. Token on the way nak bankrupt ni. Bang bagi tinggi sikit dia belakang. Habis tinggi ah pakai buat habis tinggi ah belakang tu. Makalah tinggi tak kira dia naik tata jadi pelik ah. Ha? Ini tadi ni dia memang jenis lower lah kira. Tapi dia rata, nampak rata lah ya. Petok sepo kecil, petok cik meluk dah ni. Kecil nak mampu. Menyusahkan mesin padi betul. Apa toke kaya mesti lekat selalu pun tak apa. Bang kita tak ada nak guna macam mana mood 3D Iron Trail tu. Tu boleh kita nak minta tolong ki. Tolong apa? Acik traktor je. Mesin ni tak boleh lekat apa tahu dah. Mesin dia payah nak lekat. Yang tu lah. Kalau traktor dia mudah nak lekat. Sebab traktor kan dia lower. Dia macam ni nak sangkut body lah. Mesin dia payah oi. Sebelah tu mesin satu lagi dia hal untuk yang selut punya, yang lumpur punya. Dia tak ada payah lekat. Syok pulak pakai macam ni. Kali lagi satu petok lagi.
Oh, speaker tak lawing. Speaker tak lawing, mak. Bang, mesin wasta, mesin. Dia mesin wasta pula. Wasta tak syok, dia tak setiap apa tu tak. Wasta tak setiap. Tak syok main. Tu lekat lah. Masim wasta tak ada ke? Masim lah. Masim tak ada, oi. Tak tahu kalau lekat dia naik sendiri ke? Dia tak, dia macam dia payuh lah fikir nak naik tu. Macam sebab ni dia mudah naik. Bye semua. Bye. Kaki semak ni dia punya tu. Dia punya keluar jamin tu warna hijau. Allah, tadi tak makan habis keluar lah. Lepas ni kena buat misi tikui pula. Beda main petak alert for clear. Misi tikui tu macam mana? Botol ada lagi pair ke botol? Mau lah. Botol traktor ada. Botol tu jadi tak pension lah. Mana muka Abang Fakir? Abang Fakir, Fakir dia tak kau. Misi pedi ni tak boleh pakai lah. Tak boleh pakai lah. Dia jadi macam dia tak ni. Dia macam tak lekat dia punya tu. Oh tu dia jadi macam dia putus-putus kan. Dia tak lekat mengkelat. Pakailah sampai bila tak tahu. Yang keadaan kok. Missing tiki wasta lah. Okay. Oh, missing wasta tu. Ustaz tu ada tapi tak syok. Lampu ni nak tahu beli macam-macam lah. Okay, bankrupt lah aku tu. Masif. Tunggu ke kamera balik, ke kamera balik. Kalau balik kamera. Haa, buat tengok masif Ustaz. Biar dia press lah orang beli tu. Tak, ada tak masih wasta. Ada. Ada masih wasta. Ini masih siap. Ini masih wasta. Tapi tak siap. Lek lah tu kaya-kaya. Kaya-kaya lek. Okey, duit punya. Tu misi halu yang pakai track tu. Yang dalam cabin. Buat misi siap. Dia jangan tak syuk, tak fun. Dia tak ni. Haa, tu dia mesin wasta. Haa, tu dia. Kita kecil-kecil kita bagi mesin lah. Alhamdulillah bagi tunjuk. Ih. Allahu Akbar. So inilah keadaan mesin wasta. Pilih truk ni. Bekerja apa gitu lah tu. Dia cuma dia buat kerja laju kan mesin ni. Weh, buat padi tak masuk ni. Weh, padi tak masuk lagi. Jadi macam mana padi tu? Lintuk ni saya rasa mesin kecil tu masih sepasal masih wasta. Itulah, maksudnya dia mesin ni
Baik, bang, nak pergi baiki mesin tak? Okey, okey, pare. Puhati tak? Puhati tak mesin ni? Masih mostar. Bagi dia cuma dia tak ni lagi lah, tak elok lagi lah. Bagi tak bubuh stiker apa kan. Jadi tak, jadi kosong, pelik. Tapi benda ni syonok, dia dia kalau petok alih-alih dia mau. Saya mesin ni ke depan sikit, macam macam perkelia sikit. Haa, tu lah. Eh, tapi sebab kita tengok dalam tu, dia tayar ni dia dekat belakang. Bang, try pakai mesin ni, main petok dalam. Allah, hei. Tak jalan je ni. Main petok bawah, tak siap lagi. Dia best naik batas sebab boleh pacok. Haa, tu kita naik batas. Cewa. Assalamualaikum, makin orang kesalahan. Lembu sihat tak? Lembu kurang sihat. Bagi tengok tadi. Try bawa hot siam. Ayam pun ingat pakai kayu. Kau tak beli macam-macam ni. Kayu sama dengan kibing. Ha? Itu. Haa, jadi aku ni tak syok lah. Jadi-jadi tak syok lah. Sebab tu bagi jarang nak jalan lah misi badi ni. Kalau duduk kampung panggah kecil kat Perlis. Jadi mengkelan lah. Mengkelan lah. Tak mau. Tak syok lah. Paki balik. Jual-jual balik. Jual balik. Paki tak kaya. Paki tak kaya. Kita jual balik. Kaya tak kaya. Nak jual apa lagi lah. Oh, gawang dia tu. Mana dia? Dah tak kaya. Tadi kata aku tak kaya. Tak boleh lah, kita tak ada duit lah. Tak tahu Ken ni anak teh ni pada ni. Mana boleh naik sengit pakai cabut tayar lagi. Oh, dia tak boleh naik sengit lah daripada tu. Bagi tak tahu. Bagi tak, tak tahu daripada tu. Haa, apa nak test daripada dia apa eh? Daripada dia apa eh? Tak apa lagi pakai payment kat band lah duit. Daripada dia apa lagi? Jadi siap dah kau tau, tak siap lagi. Mereka nak teh. Tengah mengeteh. Pakir kat betul pahak ada kolam beli keli ke? Tak tahu pakir. Mesin siap. Mesin siap dia jadi tak syok lah. Tengoklah kalau saya free, saya pergi balik pula, saya nak jumpa Fakir. Kalau Fakir tak ajar. Fakir lor ni busy ni. Kerja punyok. Dia kambing. Saya tak kangaroo. Mesti kelas yang boh main kat FM 15. Tu boleh convert masuk 19 ke? Dia... Boleh-boleh tapi dia tak macam mana lah. Dia tak elok. Dia tak elok lah. Bila nak masuk lepas baru? Lepas baru tak siap lagi. Oh,
Wih, terlejuk lah ni. Kita ambil lori ya. Terus bawa siap. Macam mana Abang Kim main misi impali sambil live? Ha? Main macam tu je lah. Mana ada, dia tak ada sangkut apa lah. Hai, padi ni buat tak matuh kot. Ayo apa di ni sama turun. Oh begitu. Ai angin kuat nampaknya. Nampaknya angin kuat hangpa tengok padi pi macam mana. Ha dia sengit pi kot tu. Tengoklah kalau saya ada masa saya pi lah balik FM nak jumpa tu kami jadi salah. Mesti ni tak clear sebab tak ada benda hak keluar padi. Mak, ha? Oh ha. Mesti kelas hak mana pakai? Mesti kelas dia bunyi macam nak alah. Bang try korek tak boleh, tak boleh korek. Pakai bagilah 5 macam tu. Nak tengok bio korek. Tak kita kita pergi melawak anu. Tak bagi nak pergi melawak. Alik lah toke, toke duit banyak. Lucu MC kita pula buat lain. Dah kita nak pergi entah ni lah. Sebab dia ni tak guna kupel lah. Allah, sebab dia ni beri tak makan. Tak, selo, selo, selo. Dia pun tak pergi. 45 lepas ni. Tak pergi nak tengok ni lah. Clear tu ke? Kau orang tu tajun lopok. Kena tengok dia ni buat kerja. Oh, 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 terbeluk, terbeluk. Okay, jangan, jangan begitu, brother. Dia ni buat kerja lah. Ish. Buat kerja ambil lepas ya. Buatlah kerja sampai habis. Ya Allah. Kita tengok dia tanya lepok. Kita tengok dia tanya lepok. Oh cewah. Oh cewah. Oh oh oh. Boleh lah dia ni buat kerja lulus lah juga. Lulus lah juga. Lek, lek lah. Buat mood lori Malaysia pula pakai. Jangan duit mintuk macam-macam pakai letih nak buat mood. Boleh kabul mata nak buat mood. Tak, petok baru tak siap lagi. Tak elok lagi. Lek ke? Allah, lek lah pula. Tapi 30 APF. Dia pun kelas bang. Ah, kelas mana ada. Mesti kelas mana ada. Boleh kata. Ayo, tu ke ni mesti beri ni duduk dalam betok, beri ni duduk dalam betok. Tak lag pun. Ya ke tak lag?
Adi nak penuh dah. Awal timing kuda yo, timing kuda awal. Pakai perah, pakai perah awal. Tak ada lebih macam siap. Kaki malak nak lebih. Kaki nak di bandu. Baru ye. Dia naik nak ni. Hai. Amat-amat syahdu ya tu yang ni. Haa ah, ini yang kita apa haa. Tuan mau ke? Ya tuan mau. Kita buat lain pada orang lain. Saya tak masuk semua dengan orang. Nampak betul kelih lah macam PDM macam ni. Ambil kelih sikit, kelih sikit. Anak ni anak tuan padi. Ada cara ada anak custom ni padi. Ada cara ada anak custom. Ada tengok YouTube. Ada dia buat cara. Tapi apa kena faham lagi tu. Apa kena faham tu ingkir. Mak seles tu je. Misi 45 keping faham lah. Misi 45 keping pakai buang lah keping. Pakai tak minat lah lah keping. Sebab amal lah pakai keping. Semuk bunyi ni. Eh, padi tumbuh je, mak. Padi tumbuh pada lori, mak. Lulu. Oh, tak boleh ni terubuh kat sini, padi. Tak mahu lah terubuh-terubuh. Kita nak buat kerja, bukan nak racing. Simpan duit pun nak paper bag mesti pula banyak guna duit tu lah tu. Tu apa tengok tu. Jadi ni. Apa tengok kat meter lah ada telik gambar spanner tu kan. Ha, warna hijau tu. Kalau warna hijau tu dia dah kurang. Maksudnya kita kena servis ni tadi je. Macam tu lah. Tanda nak kena servis. Tapi tu dia dah kurang banyak tu. Lagi kena pergi servis nanti. Bang nanti kalau boleh try buat misi kelas pula. InsyaAllah kalau pakai lah nak buat. Pakai turbo lah kuat bang. Dia tak fun lah. Kita nak buat kerja. Bukan nak racing lah betul pakai turbo. Lori penuh. Anuwi penuh. Tak nak jadi betul ni. Eh kena pentak padi pula. Lagi buat 8 kosong. Kita buat satu-satu. Kita tak boleh buat secara melulu. Kita kena buat satu-satu. Kalau buat secara melulu jadi macam ni lah. Air lori penuh lah. Oh, lori penuh bagi tak faham dah pula. Main tanah dalam tak rasa apa bang. Lalu kalau pakai terubu. Semangat pakai buat video. Semangat. Wah je tu nak betuk lah dah. Tak apa lori kuat. Lori kuat. Tu dia cara driver berhem. Jangan dipuji. Tu driver tajam petok lah tu. Ah, petok ni bagi tak buat. Petok ni dia tak pan. Hai. Ni driver nak boleh duit lah. Tu okay nak boleh duit. Kalau main make asset boleh pergi simpan bank duit. Kalau tak ada duit baru keluar kan. Allah. Trevor ni tak lawing mas.
Tahu driver ni. Kalau nak pergi toy lah. Kita boleh 18,000 mak. Duit. Driver ni jenis buat kasar ni. Oh, anduk lah. Semangat pakai ni, pakai tengah semangat. Buat misi padi tu 5,000. Ya, nanti pakai buat. Satu-satu. Nak buat satu-satu. Nak buat satu misi padi pun tahu. Oh, ambil masa lama. Dia buat kalut cari duit makan anak mini ada lah. Oh, dia buat kalut tak kalut. Oh. Eh, takut eh. Oh, sudah. Macam mana? Bubur sekian ni auto serendah kena lari lah. Lang lebok pun boleh lori dia ni. Boleh, kita buat belakor. Lori ni kita buat belakor. Ni tak pasal-pasal ni. Hei, macam-macam. Boleh lah buat dah. Hei, apa lah. Ni kena kuat pulak kan. Kena kuat lori pulak. Aduh, dah tahu benda nak tarik kat katu ni. Cuba kat driver ketul ni. Tarik guna mesin. Ha, pakai mesin tak jalan lah, Mat. Tak, kita nak cakok dengan apa lah. Kita nak cakok dia punya... Kalau pakai tali, tali boleh tak? Teh, tak salah. Bagi traktor, dapat duit satu habis semua. Sama semua antara ya. Hei, katu saja menelan. Apa, 96,000 dah. Boleh bubuh lah. Hai. Dia lah bagi boleh bubuh. Oh, adik. Oh, Bishan lari takut bagar pula dah kan. Tu lah. Tak. Eh, kereta ni takkan tak boleh buang tay. Yang tu pakai buang tay boleh. Oh, tu dia. Eh, macam-macam. Tak tahu nak boleh tarik ke dok ni. Lagi nak try angkat lah. Nak angkat bagi kali macam apa ni. Bukan tempoh tak mana. Abang kat mana kau tunggu tak? Tempoh kali je. Tempoh nyok-nyok lah ni. Masya Allah. Habis bumper kru. Itulah. Boleh tak air kalau tu. Oh, mantap. Gatu je. Awak ni buat accident. Accident. Gatu yang tangkap bukan lori. Nampaknya lori ni tak ada rezeki dia. Gatu pun sampai menyungit-nyungit dah ni. Tu pun nyungit-nyungit dah ni.
Ada rezeki, ada rezeki ya. Oh, ada rezeki ya kan. Itu tak cukup bahan ni. Sampai dia kata tu lah. Hei, katu. Awak lah, katu. Nak kena tambah. Ni pemarak dia kot. Ha? Beli lah. Tretik lah. Dia pemarak kita baca tu. Dia. Tak ada. Tak ada telefon pun. Tak relax. Kata dia kena tambah mak. Sekejap. Lagi kena pergi tambah mak tu tak? Makan modal tu lah. Tu apa tengok lori je ni macam mana tu. Haa, mak dah sikit. Dia buat kartun. Apa bayu nak bawa orang ke tu ni? Boleh tak? Boleh kan? Dia pun sampai ke nak cakap kan? Okay, kelak, mantap. Orang kata kita buat dia, bukan dia buat kita. Betul. Pakai kenal dulu, pakai. Ha? Pakai kenapa dulu? Pakai malu-malu. Oh, pakai dulu sebab pakai malu-malu. Tu okey, baru boleh dia bandage jadi lagu ni pula. Ui, apa ni pembak pun tak function. Jatuh pun tengik kau. Tak relax. Habis tinggi kan ni tarik. Naiklah lori, yui. Likut lori lepas ni. Tak apa, kita tepi, Ui, kata sengguh pokok lah. Keliau lah. Aduh, sengkit apa pulak dah. Allah. Aduh. Abang kata tak parah angkat lah sendiri. Apa ni lori dah cun? Ui, awak ni. Pokok tu gua pakai. Haa, tu dia. Haa, keliar dah. Dia dah. Mereka ai. Dah kita mau lah. Rebo atau kek tak hati nak buat sangat lah. Haa, kelihatan dah. Ish. Dah. Kereta ni guna yuk. Balik. Panyih tu ke. Keliar.
Lori masih okey. Lori masih okey. Cuma terpai gelong sikit. Gelong sikit terpai. Gelong sikit. Oh, elemen air lah lori ni. Allah Allah. Tak apa buat lori leju-leju. Hilang pula tekan. Nu, dua biji tu tunggu. Lori. Tembus dah sa game fit. Apa ni ha? Nak game real sedia lah Peter bro. Ya Allah lekat dalam bodoh dah. Boleh ke naik? Boleh naik tak? Boleh naik. Clear, clear, clear. Kali ni clear dah, clear dah. Masuk benda. Kali ni tak tahu nak apa dah dah. Lori ni, lori ni dia laju ke enggak? Dia laju. Laju saya enggak lori ni. Tapi tu tak nak bawa. Eh, bagus no, driver ni. Dia buat sampai habis tu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tokyo Great memang laju lah. Okey, auto pokok bu ni ha. Bu enjin duk reh tu. Enjin bu duk reh tu. Kecuk-kecuk enjin. Letih dah dia tengok kelaku. Eh, lori tu laju buat macam mana? Lori tu je buat lewuk. Bagi tak buat lewuk. Bagi orang buruk lah. Bagi tokek nak rehat lah. Tokek letih. Abang ambil lesen kat mana abang? Ni apa? Pakai ambil lesen kat polis trafik bukan GBG. Engine book talent. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada kita sentai tak no? Kita tengok lah mereka buruk. Oh tak sama petok. Petok baru duk ni duk. Baru duk apa? Baru duk baru proses. Haa proses lah ha, nak cakap mana ni tak boleh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai maruf pun. Haa buta dah tu air tu kan. Baik kau keluar terus slow. Lalu kau lampu. Keluar terus slow ni. Ya kuat. Bang, buat petok baru bang. Saya nak tengok abang main telaga dalam. Ya, ya, ya. Eh, kita pergi main. Kita sayuk ke orang nak main. Ha. Tak, ni ada ni. Aduh, hey. Lori lingkup pun tak apa tokek duit punya. Tak, janganlah siapa tengok duit tokek tu 4-5-4 lah. Duit tinggal. Soal ke mana ni? Ui, apa ingat nama soal tu? Ni soal lah? Ha? Soal lah?
Oh, seorang lah. Seorang lah tu. Wah, driver ni setiornya. Cinematic. Tu, tak lawin tu. Boyo tak jalan lah. Cinematic kat ni tak elok. Tak elok. Tak ada lagi pakai nama cinematic. Boleh buat tanah. Adir, thank you. Saya mesti pada kecil sangat. Oh, kecil lah. Dah nak berbukak pagi ni. Ay, driver ni soal ni, pergi mana? Relak-relak lah live pagi. Kau dulu bang, okay, pereh. Di atas kebuk. Kebuk tu benda apa? Oh, kita ambil cinematic je lah. Bawa nampak semak. Kita sih lah. Tak pakai tutup kamera. Haa, tak payah lah. Cinematic. Tengok, oh, buat molek dah kali ni. Lepas kena halau dengan tu ke. Molek apa dia apa tengok ni. Dia tinggal ni. Oh, dia tinggal macam-macam. Kalau kita pergi melawat tu tak? Kita pergi melawat. Apa ni? Mak Sema ni. Ayah Mak Sema ni lulus buat je. Ayah Mak Sema je tu baik tinggal lagu tu lah. Baca komen orang. Dia lah baik komen banyak lah. Baca. Ya mau. Ya mau. Saya fikir mau balik je lah. Lingkup pada tu ambil tak benar. Awak lag tak tahu apa pakai lag. Betul aku tak main lagi macam tadi. Tak apa lah, tadi dia ada accident, ada problem ni. Ha tu yang dia lambat tau. Tu dia lambat sikit. Eh awak lag ni. Tak ada apa. Dia kalau lag ni tak aku. Hei Mak Seman ni buat aja. Buat aja tinggal ni. Oh, Mak Tema mak ajar macam tu. Ui, dia nak pergi mana siap? Ui, dia nak pergi mana? Lai bagi lelek lah. Lain ke? Wi-Fi orang pakai slow, kan hujan. Lek tau lah ni. Tak gelok tu. Kedah hadir, thank you. Awak hampa lag aku tau. Salam kau, muka abang. Lagi lah, tunggu lah. Bagi dia sakam ni. Awak lah buat kerja Mak Sama. Aku dah Ritu kena korai. Lepas tu kena buang kerja. Sebab soal buat raya time ni tak korai tu. Yang bawa pakai bila soal kerja tu. Soal dah kan dia okey dah bawa. Bawa pun elok dah. Okey lah dia okey dah sikit. Soal tu dia buktikan lah. Dia tak minum korai. Tapi ni toke hilang ni lah. Kita kan nak tahu kan dia buat apa. Tapi kalau paling kat tak. Salam apa pergi. Salam. Tak pergi nak kena teater ni tak. Jadi kita pergi kat simpedi tu pula. Kita hati guna pelau kan. Tengok tu duduk tinggal. Tak cekak. Tak bisa guna kan.
Yayasan abang dengar mana ah, macam mana seorang lari lah. Hai seorang lari dah pulak. Seorang lari pulak. Hai seorang ni tak lama lah. Tunggu tak seorang. Tunggu tak tokey nak balik. Tunggu tak tokey nak teleport. Soot. Tunggu buat je tinggal. Abang tak ada pekerjaan perempuan ke boleh try ha? Hai, saya nak ajak perempuan buat apa? Abang nanti try buat kereta satu memang insya-Allah nanti. Pakai niat pakai ni ah. Ha? Pakai nak buat ni pada 1550 dulu. Tapi pakai tunggu pakai haji dulu. Pakai nak rehat. Soal sayang sudah. Tak kata tak leh. Tak leh dah aku. Kita tak leh, tak leh. Tak leh sakit poik dah aku. Lori baksi. Lori baksi. Dua tatu missing. Korang buat dah lah. Bibi nak korang dah. Dua lah. Bagi nak kata dah. Okey tak leh ni. Okey tak leh tinggal dia. Lari buat asing. Sihlo. Sekejap kita keluar game mana. Yo, mak. Kita tengok ni Mak Seman ni. Mak Seman ni buat kerja tak lulus juga. Mantap. Eh, petak jamal mana satu? Petak jamal. Nampak tak petak jamal ada belah mana? Game ni kalau boleh main dengan phone kan be? Allah, boleh. Boleh tapi dia tak sama macam PC lah. Ada FS20. Nampak try cari FS20. Tanya yang pakar-pakar dalam telefon. Kamera pakai? Ya, pakai duduk ni. Banyak lagi lopok ni. Banyak lagi ni. Gula nyakkan walau bermatian. Tubar ku hancurkan semua kesakit. Dia naik benda ni pula dah. Lemah kita naik benda ni. Aku bukan mudah kau singkirkan dalam permainan. Kita bagi dia buat petak ni pula. Lulus petak ni, lulus. Oi. Lah habis aku berapa pagi? Tak tahu eh pagi nak habis berapa. Petak ni tak ada break ke apa? FB20 mahal dengan lag. Ya, mahal lah. Apa tak, habis cahaya yang crack. Ya, awak dia tak boleh buat petak ni. Ha? Awak tak boleh upah orang petak ni. Kenai tu. Bila teh pakai nak buat. Abang Bami jual motocross lah. Katanya nak jual. Tapi tak tahu dia. Katanya orang lah. Katanya. Macam cuma satu. Ya, awak tak boleh bawa. Boleh letih je ni. Habis dulu percaya kat WT banyak lah tu lah tu. Dapat lopok lolos. Hai, lopok sekincam lolos. Ha, lopok ni memang kena. Lopok ni memang kena 80 lah jalan ni. Kali 45 tak ada jalan lah ni. 45 jalan jenuh duk ni. Jenuh duk tuang.
Ai, ada belak kat ni. Kaki sauk belak ni. Oh, ada belak air yang tu. Rupa ni tak boleh pakai putar ke? Boleh pakai putar tapi nak elok kan. Nak elok, padi tu nak elok. Kita kena pakai kereta nak pelau tu. Pelau. Macam orang teribu tak apa cakap eh. Buat pelau eh. Eh. Haa, tu dah ada power dia buat ajar. Oh, tak boleh buat ajar. Tak boleh lupa orang ke? Haa, tu boleh. Malah ni kita biar dia buat ajar ni. Gatuh penolong. Dia dah tapi kena boom mood kat game FF 20. Tak, apa kena tengok lembu lah. Lembu tak tengok lembu. Oi, traktor ni perih dah kan. Lagi makan lembu lah. Wah. Overseas bila mau buat tu ke? Overseas tunggu tu ke. Kaya sikit lah. Apa boleh buat. Keras. Bami mana? Duduk lama. Terbeluk lah ni macam ni. Pergi balik. Lembu ni makan selur lah. Game tu. Lepas ni kita tengok kualiti lembu pula. Lembu Fakih yang Brahmat. Ui, lembu ni nama Brahmat. Brahman. Keri. Brahman light brown. Brahman 71%. 71%. Okay. Clean light. Clean ni. Tak pasti lah. Kena ambil ke. Biar betul lembu ni. Lembu Brahman. Tinggal kenangan. Ni Fakih kena stout kan dia ni. Okay, lembu tak ada masalah pun. Pakai try buat kereta. Jemu lah buat kereta. Pakai steering atau tak? Tak pakai. Tinggal kenangan. Oh, tak. Pakai nak on. Mesti pada John Deere tu lagi tak? Tak, tak, tak. Tunggu sekejap ni. Sabar. Lagi nak on sampai di John Deere tu lagi tu tak? Apa tengok sampai dia tu tayar tu kat mana? Tayar belakang tu. Panggil Rahman dah lah. Ha, tu lah. Pakai letak dia Rahman lah. Apa tengok sampai di ni? Tinggal kenangan. Gagal segala impian. Sampai tu pakai padam dah apa? Tak duduk pun. Kenapa sikit sangat? Tak duduk. Yang ni ke? Bukan. Yang mana satu? Yang tu ke? Pakai niat lah. Assalamualaikum bang, siapa ada link aku nak try main dekat phone. Try tulis yang YouTube, dia ada buat ni. Bagi tengok gegar makan tak? Tak, bagi tak tengok. Bagi tak minat macam tu. John dia baru masuk, dah berlemus je. Oh, biasalah selui. Cuba buat meeting party Thailand tu. Sebelum Thailand tu dah ada orang je boleh Thailand.
Tinggal kenangan, gagal segala impian. Saya tengok, ya ni ke? Bagaimana kalau tengok yang gambar? Oh, tu, tengok dia belakang tu. Oh. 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 Oh, tu dia. Oh. Ni dia kecil. Oh. Oh, tu dia lah. Minamino Kimakola Kang Gi Kandarmi Kandarmi Kang Punjing Gani Ush Aau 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 Minamino. Oh, umpah tengok tu. Besar tak besar hampir ni. Oh, hantar. Tak relax hantar dia. Tak relax dia. Comel ya pemutih. Dia buat mutih dia comel ya. Ha? Kau sila ambil mutih. Ya ni kot. Jadi pakai beli yang mana satu. Ini empat. Ya ni kot. Ya ni apa punya. Lek. Kenapa tak baca komen orang? Happy Moon ada lelak dekat mana? Daya ni kalau buka traktor tolak tanah show. Haa tu dah. Kalau mesti balik Malaysia. Dia buat comel ni. Haa mutiak. Ui. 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 Haa jadi macam tu berada. Haa. Hai. Hai. Sebalik ni. Geli ke apa? Geli tengkuk lah apa. Naik yang baik lagi tahu. Comel. Bagi buat kita bau. Weh, minta pada ni geli tengkuk. Abang dah bagi apa? Abang minta berita. Budak kena boleh angkat acara dah tu lah. Itulah bagi kata. Bila tengku. Tengok tu. Oh, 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 oh. Awak cerita tak kami. Tak tahu lah. Wui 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 wui. Wui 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 wui. Hei. Aduh. Tinggi sangat tu. Tuyuh tu. Aduh. Elah jumpa lah. Tengok ni. Tuyuh. Kena inyok tu dia bola ni. Wih dia empuk laju. Wih dah sebalik ni tak boleh buat bincang. Lalu je buat dah tu lah. Wih sebalik ni nak unduk pun tak boleh. Wih dia buat ni. Masuk hidup. Wih orang sebalik ni tak boleh nak ni. Okay, bingung ni. Dia yang beri ni. Tu apa tengok dia empuk lah juga. Dia empuk. Tom. Wih, wih sudah dah beri ni. Beri ni memang tak boleh tahu yang lupuk lah. Jadi buat bincang lah. Tukar, tukar si beri. Hidrolik banyak elok. Dah beri ni tak kaya hidrolik ni apa. Yep, pun beri ni. Ya, mengau ya. Mana ni? Ni kawan dia.
Nah, beri tu. Ini ya. Ingat kenangan. Masya Allah, tersilap jual lah pula. Gagal segala impian. Buat dah baca Miss Inggeli Tengku. Itulah Miss Inggeli Tengku. Tak pakai nak beli yang tu tak? Pakai nak test tu. Dia punya gawang tu kan. Kan gawang ajun dia banyak. Pakai nak test tu kat Miss Padi ni. Ya ni dia panjang lah. Enggak kan pegang tu. Yang ni 4, ni 4 bintang. Yang ni pun 4 bintang, 4 bintang lebih besar. Letih lah. Kuih padang kan. Dia buat lingkup ke, tak tahu lah. Ambil sepedi ni balik, sepedi Malaysia lah balik kemah. Bagi duduk dalam. Yang ni tak boleh duduk dalam. Yang ni tak boleh duduk dalam yang ni. Oh, ini okey lah sikit kan. Tapi dia jadi macam tu pula tu. Jadi tak elok kan. Kalau ada kat Malaysia orang takkan beli punya lah. Sebab dia ganas sangat. Aduh. Oh, lepas tu satu lagi sebab oh, katuk lah. Lepas tu satu lagi sebab dia ni style. Dia stay satu lah. Yang tadi tu dia tak stay lah. Yang ni ke? Bukan. Yang ni track getoh. Yang ni punya. Apa ni? Boleh tiba apa ni? Ha? Apa ni? Oh, tiup ni. Ingin. Bacalah. Sikit tak buat kat cabin. Beli cang yang kelu putih tadi pakai. Cang kelu putih. Oh, ni apa dia? Dia ni style. Kau pun tengok jangan ada bubu bunyi tu ketongkom. Ai beti ni baru beli dah ingat. Kamu tengok ni. Aduh. Clear. Kemak dia. Adalah bang, adalah orang titik. Tu. Mau kita boleh buat ni ni. Tu jauh dia apa? Dia ayuk tu kan. Cuma dia ni. Tapi sayang, tak boleh buat. Ni semak kawan dia pusing pengayuk tu lah. Allah. Lagi menjemur. Main game ni. Dia tak nak buat apa lah. Tawa habis lah. Lagi biak. Biak kat boyo tu ha. Ya wal, dari tu ni mati lah. Dia mati. Dia mati buat kerja. Baba betul bang ni.
Kau remissing tak? Dia bukan remissing. Oh, remissing pun tak berkawak pun tak tak? Ha, yang ni remissing lah. Ha, yang ni. Kita ambil. Tak, yang ni dia pakai boyo. Pakai ke? Kita trap test beli je. Apa sabuk lah. Wih, jadi hand tau wih game ni. Wih, jadi. Tu, oh jadi macam tu. Yo, jadi macam tu. Buat apa silap? Amina minum kimagula. Wah. Ya, kena tutup lah ni. Kita tengok misi ori pula. Buat track jalan 2 biji. Lagi lah. Allah. Ngantuk. Tak. Tunggu tak. Kan nak mati. Kan memang lepak. Ni kita tengok ni. Ah, misi ori punya. Pakai dia tengok itu kan. Dia tak boleh kau. Ui, ganah tu dia dalam ni. Ui, semak siap. Detail tak detail tu no, ori punya. Mana tu? Allah. Mana dia tak bergerak? Haa, mana dia tak bergerak? Haa, yang ni bergerak lah ni. Dia pusing ni bergerak lah. Tapi boya dalam tu dia tak bergerak. Nah, yang tu dia yang lekeh sikit ori ni. Tapi dia punya texture dia pasal. Padu. Oh. Padu mak. Oh, ini dia. Tak lawing. Lagi bankrupt dulu dia macam-macam. Dah, pakai taksi. Pakai taksi. Tengok. Buat lain bagi bergerak. Nak buat tu payuh. Nak buat bagi dia bergerak. Nak bagi dia bergerak macam tu kan. Payuh nak buat. Sebab dia dia bergutu. Dia jadi macam pusing gena tu. Dia macam kayu gerak tu. Ha, dia macam tu. Kalau dia bergutu. Ha, kalau dia dalam bergutu, dia mudah buat. Ha, kalau jadi macam tu, dia payuh nak buat. Ha. Payuh. Nanti susah nak buat. Tu mesin TL 34 ke bang? Ha. Ini TL 32. Tu 32. Sebab tu pakai tak boleh nak buat dekat mesin padi. Macam mesin padi 45 ni kan. Mesin 45 tak gerak. Pakai tak hati nak buat dia punya animation nak bergerak tu. Mana ikut hati pakai nak buat tu. Kalau yang bawah tu kan, yang bawah ngayok gitu. Nah, yang tu mudah nak buat. Tapi dia jadi jadi gini lah, dia tak elok. Dia kena bergerak semua. Kena bergerak semua buat elok. Baca komen orang. Hai Martino Ahmad ni tak jadi lagi ni. Abdul Hadi ni dah salam bang tak jadi. Okay, Fakir nak tutup live dah ni. Fakir nak jaga anak Fakir lah. So, terima kasih yang mana sudi masuk tu. Kita berjumpa di esok insyaAllah. Assalamualaikum.